Hello, assalamualaikum semua. Hari ini kita ada satu laptop yang masih menggunakan Windows XP. Okey, model laptop ni Acer Aspire 4540. Macam yang kamu tengok, laptop ni masih menggunakan hard disk. So saya rekomen bos tu untuk pakai SSD untuk tingkatkan prestasi, tingkatkan kelajuan laptop ni. Dan lepas pasang SSD, kita format, okay, dan buat driver installation. Alright, lepas tu kita boleh install Microsoft Office. And then buat Windows Update untuk kelancaran operating system tu. Alright, lepas tu bolehlah kita cek audio, cek internet, cek keyboard, cek software yang diinstal dan sebagainya sebelum serahkan kepada customer. Kami menyediakan servis membaiki komputer. Kedai kami beralamat di nombor 99 Ground Floor Kompleks Karamunsing, sebaris dengan KFC. Jemput datang semua. Assalamualaikum dan thank you.